Cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Walau bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Walaupun Dianaktiri, Selangor tetap peduli. Rupanya Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari telah dilucutkan jawatan sebagai pengerusi Majlis Keselamatan Negara MKN peringkat negeri oleh Kerajaan Tebu Atap 2.0 November lalu. Kerajaan pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang kononnya bertema Keluarga Malaysia itu menyerahkan jawatan tersebut kepada seorang menteri dari UMNO Selangor iaitu Tan Sri Noh Omar. Beliau merupakan Menteri Pembangunan dan Usahawan yang juga pengerusi Perhubungan UMNO Selangor. Perkara tersebut didedahkan oleh Amiruddin dalam sidang media sebagai jawapan mengapa berlaku kelewatan arahan menggunakan aset pasukan keselamatan dalam proses evakuasi mangsa banjir di negeri Selangor. Ada soalan kenapa saya tidak memperkerusikan MKN sebab menjelang bulan November lepas saya dimaklumkan MKN di bawah Jabatan Perdana Menteri pengerusinya telah diserahkan kepada Menteri Kabinet. Jadi saya tidak boleh menghubungi polis atau tentera sebagai pengerusi MKN pada waktu tersebut. Kalau saya ada peluang mungkin pada 18 Disember saya telah pun menghubungi MKN. Ini bukan blame game tetapi saya nak beritahu kronologinya jelasnya. Bagaimanapun kata Amiruddin mulai 22 Disember beliau akan menjawat semula pengerusi MKN bagi memudahkan penyelarasan bantuan agensi persekutuan selepas banjir. Setelah dihubungi oleh pihak MKN untuk mempengeruskan MKN di peringkat negeri Selangor, saya akan panggil semua termasuk pembangkang untuk kita selaras proses pemulihan katanya. Dalam sidang media tersebut, Menteri Besar juga mengumumkan penubuhan Tabung Ikhtiar Selangor Bangkit sebagai platform untuk menerima sumbangan bantuan khususnya daripada pihak swasta atau orang ramai. Hari ini saya mengumumkan satu tabung iaitu Tabung Ikhtiar Selangor Bangkit sebagai platform kepada rakyat Malaysia. Syarikat swasta, individu, GLC dan mana-mana pihak yang ingin menyumbang kepada kawasan yang terjejas dengan banjir. Sebagai komitmen awal, saya akan menyumbangkan sebulan gaji sebagai tanda permulaan ujarnya. Antara bantuan lain yang diumumkan oleh Kerajaan Negeri Selangor termasuklah Kerajaan Negeri juga bersetuju untuk memberikan pelepasan bil air selama sebulan kepada akaun-akaun yang terjejas di kawasan lokaliti-lokaliti banjir dan ia akan di-charge ataupun waiver of charge itu akan diberikan pada bulan Januari nanti. Sementara itu, Kerajaan Negeri turut akan mengumumkan penangguhan bayaran balik pinjaman selama 2 bulan kepada usahawan-usahawan hijrah yang terkesan akibat banjir dan ia melibatkan implikasi sebanyak 15 juta ringgit Malaysia. Hari ini juga saya ingin mengumumkan satu tabung iaitu Tabung Ikhtiar Selangor Bangkit sebagai platform kepada rakyat Malaysia terutamanya kepada syarikat-syarikat swasta, individu, GLC dan mana-mana pihak yang ingin menyumbang ke arah pemulihan kawasan-kawasan yang terjejas dengan musibah banjir dan sebagai komitmen awal saya akan menyumbangkan sebulan gaji saya ke dalam tabung ini sebagai tanda permulaan proses ini. RM1,000 disalurkan Kerajaan Negeri kepada setiap keluarga yang terkesan banjir di Selangor dan Kerajaan Negeri akan menyalurkan sumbangan RM10,000 kepada waris mangsa yang meninggal akibat banjir di Selangor. Sidang media Menteri Besar Negeri Selangor dapat dicapai menerusi siaran media Selangor di laman Facebook rasminya. Ia tiada di media perdana Radio Televisyen Malaysia RTM walaupun Kerajaan Negeri Selangor merupakan penyumbang utama keluaran dalam negeri kasar KDNK National pada tahun 2020 iaitu kira-kira 24%. Demikian menurut Ketua Perangkawan Malaysia Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin pada 1 Julai lalu. Justru terselah wajah kezaliman Kerajaan Persekutuan dalam usaha mereka menghalang keberkesanan usaha Kerajaan Selangor untuk memakmurkan negeri. Tidak dapat dinafikan mereka, yakni Kerajaan Persekutuan melakukan ini sebagai persediaan menjelang pilihan raya umum ke-15 yang mungkin dijalankan dalam masa terdekat. Ia dilakukan seiring dengan cubaan untuk meminda Akta Pencegahan
Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1998 Akta 342 oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Akta ini yang mengandungi hukuman yang sangat tidak munasabah seperti denda maksimum RM10,000 atau penjara untuk tempoh maksimum 7 tahun atau kedua-duanya bagi individu melanggar prosedur operasi standard SOP seperti gagal memakai pelitup muka serta penjarakan fizikal. Penguatkuasaan Akta 342 ini akan dipegang oleh MKN yang berpotensi besar untuk disalahgunakan bagi mengekang aktiviti Pakatan Harapan semasa berkempen dalam PRU15 nanti. Sebelum ini, KKM didakwa enggan untuk berkongsi data mentah COVID-19 kepada kerajaan-kerajaan negeri. Menurut bekas Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad yang juga pengerusi Selangor Task Force for COVID-19 atau STFC, keengganan pihak KKM berkongsi data berkenaan menyebabkan kerajaan negeri seolah-olah bertinju dalam keadaan mata tertutup dan tangan terikat. Namun, langkah jahat kerajaan persekutuan itu gagal mematahkan semangat pasukan STFC dan Selangor terus mencatatkan penurunan dalam kes jangkitan COVID-19. Jawatan tersebut kini dikembalikan kepada Menteri Besar Selangor kerana kerajaan persekutuan didapati mandul dalam menggerakkan usaha membantu mangsa banjir di negeri berkenaan. Setakat siang tadi, jumlah kematian di Selangor ialah 23 orang. Pada tangan pemimpin kerajaan persekutuan itu terpalit dengan darah mangsa banjir di Selangor. Benar, ini bukan blame game atau menyalahkan pihak lain. Tetapi maaf cakap, UMNO dan Barisan Nasional sudah lama terliur untuk kembali menguasai negeri Selangor yang kaya ini. Sebab itu, mereka melakukan tindakan di luar batas-batas kemanusiaan demi menyusahkan kerajaan negeri Selangor. Ingat, bagi yang menganiaya rakyat negeri Selangor, kalian mungkin selamat di dunia tetapi masih ada mahkamah Tuhan di akhirat untuk mengadili kezaliman kalian.